Foul. And a miss. Nine. Fifteen. Stuart Bingham. One. Seven. Fourteen. Twenty-nine. 36. 43. 51. 59. 68. 86. 86. Dave Gilbert, 86. 12.
1. Should be. Twenty-three. 39. 53. 60. Jubbingham 60 on the frame. 25. 33. 41. 55. 60. 71. 1. David Gilbert. 9. 16. 1. Stuart Bingham 1.
One. Forty-one. 48. 55. 62. 68. 7. 7. 15. 21. 29. 49. 50. 9. 7.
9. Twenty-four in the frame. Seven. 7. Bingham, 7. 1. 8. 9. 16. 20. 9. 9. 9. Thank you. 7. Dave Gilbert, 7. 5. 8. Thank you. Dave Gilbert, 8 on the front. 9. 17. 24. 32. 40.
48. Dave Gilbert, 55. Eleven. Nineteen. Twenty-seven. Thirty-three. 39. 39. Dave Gilbert, 45. 6. 5. Eleven.
Dave Gilbert, 8. 1. Six. Fourteen. Twenty-two. Thirty. 36. 36. Stuart Bingham, 36. 1. Dave Gilbert, 1. 1. Stuart Bingham, 1. 12, in the middle. 1. Stuart Bingham, 1. 1. Eight. 14.
9. Sixteen. Thank you. 5 Gilbert. 1. Sixteen. Foul and a miss. 1. Stuart Bingham, 15. Foul and a miss. 1. 5. 7. Stuart Bingham, 12. 19. 26. 33. 40. 48. 56.